14 hari tempoh berkempen diberikan untuk pilihan raya kecil PRKP-091 Parlimen Rompin ini. Hari ini menyaksikan percaturan satu lawan satu antara Barisan Nasional BN dan juga Parti PAS. Dan di Sekolah Kebangsaan Leban Condong ini, calon Barisan Nasional Dato' Ahazan Arifin telah pun tiba kira-kira jam 8.25 minit pagi untuk menjalankan tanggungjawab beliau sebagai seorang pengundi. Dan terdapat tiga pusat saluran mengundi di pusat ini dan beliau telah pun selesai membangundi kira-kira jam 8.55 minit pagi di saluran 1 dan turut mengundi di pusat yang sama ialah isteri beliau Datin Rozidah Karim dan juga anak beliau Farizal Hassan. Dan saya mendapat info dari rakan setugas Noor Yusof di Keratung sebentar tadi di mana calon parti PAS Ustaz Nazri Ahmad telah pun tiba di pusat pengundian beliau di Sekolah Agama Rakyat LKTP Keratong 5 pada jam 7.30 pagi dan selesai membuang undi pada jam 8.10 minit pagi. Dan di sini bermula jam 7.30 minit pagi lagi saudara, pengundi telah pun mula tiba untuk menjalankan tanggungjawab mereka sebagai rakyat Malaysia, khususnya mereka sebagai rakyat tempatan di Rompin untuk mereka memilih siapakah yang akan menjadi wakil untuk suara mereka. Dan semalam ketika Timbalan Perdana Menteri ditemui pemberita, beliau berharap hari ini kira-kira lebih daripada 85% pengundi untuk keluar mengundi menunaikan tanggungjawab mereka pada hari ini. Dan tadi kira-kira jam 9.50 minit pagi telah pun tiba di pusat pusat mengundi di SK Leban Condong ini ialah pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya iaitu Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof yang tiba untuk membuat lawatan di pusat pengundian dan selepas ini beberapa pusat pengundian lagi akan dilawat oleh beliau dan seterusnya beliau akan mengadakan sidang media kira-kira pada jam 11.30 minit pagi. Dan saya kira Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof telah pun berada di sini bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada hari ini Tan Sri. Tan Sri, sepanjang Tan Sri membuat lawatan, hari ini merupakan pusat pertama dan bagaimana Tan Sri lihat bagaimana agaknya proses pengundian berjalan setakat jam 10 pagi ini? Sehingga jam 9 tadi, lebih kurang 14% pengundi dah keluar mengundi. Dan saya dapati perjalanan saya daripada tempat tinggal tadi, tidak ada trafik jam dan cuaca baik. Tidak ada sebab pengundi-pengundi tidak keluar mengundi di Rompin ini. Dan kita lihat sekarang keadaan penyokong-penyokong parti masih lagi merayu supaya menyokong calon mereka dan saya harap mereka yang membuat seperti ini tidak mengganggu perjalanan lalu lintas lah. Jangan mengganggu pengundi-pengundi untuk mengundi sebab saya dah beri kempen lama dah 13 hari lah. Hari ini yang akhir, hari ini tak boleh berkempen dah sebenarnya. Tapi secara keseluruhannya perjalanan pengundian pada hari ini berjalan dengan lancar. Jadi semalam merupakan hari terakhir untuk mereka membuat proses berkempen kira-kira jam 12.30 malam proses berkempen berakhir. Jadi bagaimana keadaan pada malam tadi? Adakah kelihatan aman ataupun beria sebagainya? Kebanyakannya mereka mematuhi arahan SPR. Pukul 12 malam mereka tidak berkempen lagi lah. Dan saya tidak mendapat apa-apa laporan yang mengatakan mereka terus berkempen. Cuma saya dapat laporan ada parti-parti politik ni yang masih mendirikan barung panas. Saya ingin menegaskan di sini barung panas tidak boleh didirikan semasa hari mengundi. Dan jangan marah jika sekiranya ada pihak SPR meruntuhkan barung-barung panas yang didirikan oleh parti-parti politik. Dan saya harap penyokong-penyokong parti pun jangan mengganggu lalu lintas. Ya. Seperti hampir-hampir tempat mengundi ini jangan mengganggu lalu lintas. Jadi yang terakhir sekali, harapan Tan Sri pada hari ini, berapa agaknya jangkaan peratusan yang akan keluar sehingga jam 5 petang nanti? Saya berharapkan supaya
peratus mengundi keluar ini 80%. Sikit rendahlah daripada PRU. PRU 86. Dan kalau dapat 80%, itu satu petanda yang baik. Dan ini cuaca sangat baik sekarang. Lalu lintas pun baik. Jadi keluar mengundi sekarang, jangan tunggu last minute. Dan pastikan tempat mengundi yang betul supaya tidak berlaku kesilapan. Parlimen Rompin ni sebesar gabungan Negeri Melaka dengan Negeri Sembilan. Jadi harap semak tempat mengundi masing-masing dan keluar mengundi segera dan jangan tangguh-tangguh. Okey, terima kasih Tan Sri. Dan kira-kira 7 jam lagi pusat mengundi di kebanyakan tempat akan ditutup dan disaran supaya mereka yang telah pun mendaftar sebagai pemilih di kawasan ini untuk keluar mengundi beramai-ramai dan mencapai target 85% ke atas yang diharapkan oleh Timbalan Perdana Menteri semalam.